Bila kita fikir pasal travel je, mesti negara yang muncul dekat fikiran kita, Europe, Jepun, Korea. Klise sebenarnya. Kita ada lagi negara yang ada hidden gem yang ramai tak tahu. Kita ada Kazakhstan dan Kyrgyzstan. Ah so hari ni kita bersama dengan tour manager untuk Kazakhstan dan Kyrgyzstan iaitu Encik Zaki Sabri. Jadi tuan, saya nak tanyalah tuan. Rakyat Malaysia ni kebanyakannya dia fikir Europe, Jepun, Korea yang major lah. Okey, boleh tak Tuan bagi satu gambaran tiga perkataan gambaran untuk negara Kazakhstan dan Kyrgyzstan. Kalau so, untuk tiga perkataan tu saya boleh bagi uh, epic, dua biasa dan unik untuk menggambarkan betapa uh, destinasi dua destinasi negara ni, Kazakhstan, Kyrgyzstan ni uh, sangat boleh memukau untuk orang-orang yang suka travel. Ya, jadi tuan sebut memukau kan apa yang bila dia orang touch down je dekat negara ni yang bila dah tengok je wow ada ada wow factor tu dekat negara. Okey kalau kita di Kazakhstan destinasi kita kita akan touch down di Almaty. So kalau kita sampai uh, petang tu uh, kita akan nampak satu dia macam ala-ala Europe juga Almaty ni pekat dia tapi dia tak berapa sibuk uh, dengan uh, urusan orang macam banyak pelajar eh, di yang maki ni jadi dia dia agak unik lah dengan apa ni kita selalu pergi Europe tengok muka orang macam ni yang dah biasa kan orang sampai kat negara ni muka dia berbeza okay. kalau Kyrgyzstan pun dan turun juga uh, kan? kalau kita kalau trip kita kita selalu masuk uh, border Kyrgyzstan ni melalui jalan darat okay. Aa, kita tak ada direct flight Okey, ha, jadi kita masuk ha. daripada Kazakhstan masuk ke East Time. Okey. Ha. So maksudnya bila flight tu turun ke tempat yang sama lah. Ha, kita akan turun di Almaty. Okey. So kalau untuk uh, pelancong ya ataupun kita yang first time sampai ke Gagastan, eh, Gagastan. Kazakhstan Kazakhstan. Kazakhstan. Okey. So untuk kita yang travel yang first time sampai ke Kazakhstan ni maksudnya touchdown tu dia orang punya environment tu macam maksudnya teknologi dia orang macam contoh kalau kita pergi Europe kan dia punya airport dia you know canggih atau so, apa kan hmm. So kalau macam Kazakhstan ni apa yang Orang yang macam mana? Maksudnya dia more to nature ke? Okay. Macam Kazakhstan ni destinasi baru okay. Kan ya, uh, baru lah maknanya orang Malaysia macam baru nak pergi Kazakhstan Sebabnya uh, ada flight daripada Malaysia Daripada Kuala Lumpur boleh turun ke Almaty Jadi bila bila sampai di Kazakhstan ni Antara benda yang unik tentang Kazakhstan ni ialah Dia negara bekas Soviet Union Jadi uh, kebanyakan macam Uniform pegawai, polis ataupun immigration ni macam Russian lah okay, Haa, okay. Jadi orang tengok eh, wah dia ke arah itu So berbeza daripada Europe, hmm. macam kita pergi China, berbeza lah Jadi hmm. itu dah satu first pers impression kita dah, wah okay dia macam, dia macam, macam Russian different, different. Haa different kat situ, tu airport dia takde lah Orang kata modern tapi dia biasa je Haa maknanya airport pun tak besar, sederhana Jadi kita takde lah kita culture shock sangat Ah just semua pun urusan pun macam biasa, buat biasa, tak tak moden, biasa dia. Dan kita keluar pun takkan temui benda yang bagi saya sederhana. Kalau untuk Kazakhstan ni, adakah dia punya view ataupun dia punya Macam tadi tuan cakap, motor culture, dia punya uniform, dia punya Dia punya apa ni, tempat tu berbeza, yeah. feel yeah. Dia, dia dari tempat lain So, adakah Kazakhstan ni sesuai untuk orang yang nature ataupun yalah orang nak travel ni dia ada berbagai scope fikiran dia Ada yang nak pergi shopping, ada yang nak pergi OOTD apa semua Ada yang macam contoh kadang-kadang orang pergi musim salji, nak main salji So, apakah Kazakhstan ni yang, yang orang kata main lah ee ada cuaca dia apa tu yang special tentang Kazakhstan ni hmm. kalau Almaty ni sendiri Almaty adalah bekas ibu negara uh, Kazakhstan sebelum okay. uh, selepas ni selepas apa selepas Almaty dia telah pindah ke Astana jadi Almaty adalah dulu uh, bekas ibu kota Kazakhstan jadi dia bandar yang besar uh, antara yang menarik di Kazakhstan ni dia bandar kalau orang nak shopping dia ada tempat shopping kalau nak barang branded dia ada barang branded Maknanya orang Kazakhstan, orang Almaty ni kaya-kaya juga. Ya, kalau nak brand-brand yang kita biasa dengar lah, brand-brand yang kalau nak beli mahal, Rolex, dia orang ada. Maknanya orang nak shopping boleh pergi Almaty. Ha, lepas tu kalau orang nak pergi ski, maknanya dekat Almaty sini ada ski resort antara yang terbesar di Central Asia. Ha, Shimbulak tu memang ski resort yang bagi saya boleh kata macam Europe nya ski resort. Ha, jadi pengalaman untuk bersalji ski uh, empat musim tu ada di Almaty juga. So, dia pun negara empat musim yang dia empat boleh musim. feel lah yeah. macam Eropa. Okay. So, uh, ramai orang saya buat research kan, orang kata Kazakhstan ni dia dah uh, boleh tandingi ataupun dah saing-saing dengan Switzerland. Apa pendapat tu? Ya, yeah, boleh. Kalau orang kata nak pergi Switzerland yang murah, Kazakhstan adalah lah. pilihan yang bagi saya dekat-dekat dengan Malaysia uh, dan kos yang agak bagi saya berbaloi lah. Tidak begitu. Okay, kalau macam Switzerland ni more to view, more to nature kan So, gitu juga dengan Kazakhstan Kalau kita tengok, Switzerland dia dah di-commercial kan Maksudnya, semua benda kita nampak very commercialized Tapi kalau kita pergi Kazakhstan ni, dia lebih kepada masih uh, original Dia tak kampung, dia bandar tapi masih original Maksudnya, orang datang masih boleh nampak lagi uh, Kazakhstan tu K culture ni Tuan kalau agak-agak Berapa lah Tuan touch down Kazakhstan Pakistan Tuan ni uh, Tiga kali lah ya. Tiga kali uh. So mungkin Tuan ada Pengalaman-pengalaman Yang Yang syok Boleh cerita Dekat Kazakhstan Dengan Kyrgyzstan Sebenarnya Kazakhstan Kyrgyzstan dua negara berbeza eh? Kazakhstan adalah Negara yang agak maju okay. Antara Negara yang Kaya lah Di Central Asia Tapi Kyrgyzstan Sepadan uh, Kazakhstan Dia negara yang agak ke belakang maknanya kalau kita nak tengok Malaysia 30 tahun dulu 1990-an, 80-an dulu Kyrgyzstan lah maknanya kalau kita nak pergi modern kita jumpa Kazakhstan jadi so, bila kita masuk sepadan kita masuk Kyrgyzstan ni kita dah jumpa satu negara yang masih lagi orang kata tidak tidak uh, modern uh, masih nature maknanya kita nak jumpa kehidupan yang masih nomad Uh, orang yang masih tradisional ada di Kyrgyzstan. Uh, kalau di Kazakhstan kita nampak uh, bangunan-bangunan moden, uh, kereta-kereta moden, uh, view-view gunung ada juga sebab Almaty tu di boleh nampak uh, dataran Tian ni, yang gunung-gunung Tian ni. So dataran bersalji eh. Cantik, tapi bila kita masuk saja ke Kyrgyzstan kita akan jumpa banyak perkampungan dengan uh, semula, uh, masih lagi alam semula jadilah lah kalau kita dapat semua so, ya. kalau nak shopping-shopping kurang sikit lah kat Kyrgyzstan kurang, yang kita dapat kuda lebih oh, okay. Uh, kalau Kazakhstan kita tak dapat kuda sangat, ada kuda masuk yang sepadan Kyrgyzstan kita akan dapat kuda, lembu, kuda memang orang kata 3 hari kita jumpa Kuda kan eh. kita dah tak di lah lepas okay. tu Kita dah tahu lah kuda ha. Okay. okay, Kalau macam aktiviti pula macam mana tuan eh? Maksudnya kat sana Contoh lah kalau kita kat Malaysia ni Kita pergi lah kami Kita nak yaj ya, Macam tu macam tu kan okay. Mungkin kalau kat Kazakhstan ni Ada aktiviti-aktiviti yang Tak ada kat negara lain Ada dekat Kazakhstan dan Kazakhstan Okay saya bagi dua lah eh. ya. Okay. Uh, dua Macam dua grup lah Aktiviti macam aktiviti biasa yang kita boleh jumpa negara lain uh, Macam ni kita kabel hmm. Macam shimbul lah betul macam resort tu, ha, itu mungkin nak kita menyukur tempat lain kan nak kita kabel ni tengok ski resort dia Berarti kita pergi perkampungan etnik uh, di Kazakhstan tu ada perkampungan etnik kita boleh tengok cara dia buat you cara dia menggang kuda bagaimana dia huh? apa ni membuat makanan dia makanan tradisional orang Kazakh ni dan ada juga aktiviti yang agak rare okay, contoh uh, kalau saya, kita. saya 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 kata rare tu macam kita mendengar kuda lah Tunggungan okay. kuda uh, Bukan dia ni eh, maknanya kita tunggungan kuda Orang tu tengok tunggang kita, Dia tunggang, dia naik Tak adalah orang tu pegang kuda tu kan okay. uh, kita okay. beri, Maknanya kuda tu Tapi telah dia, di train lah Kira kat sana memang banyak berkait dengan kuda eh Ya, yeah, dia... aktiviti hmm. kuda tu kalau Kyrgyzstan uh, Itu adalah benda yang bagi saya wajib cubalah lah okay. Adakah dia orang yang lebih berguna kuda berbanding kenderaan biasa ke? Kenderaan ada. Okay. Ha, cuma kuda tu adalah bagi dia tradisi. Orang lelaki kena pandai naik kuda. Okey. Ha, budak-budak okay. pun kalau dari kecil dia dah diajar naik kedai. Ha, dia naik kedai tu sebab dia kecil. kecil je kan? Ha, ha. Naik kedai. Nanti sampai dewasa dia, dia mesti akan naik kuda. Okey. Ha. Dia macam kat, kalau kat Malaysia ni, motor lah. Ha, motor. Kat sana dia kuda. Ha, motor sana jarang oh, jumpa. Okey. Ha, kereta ada. Lebih daripada kuda Okay, <laughs> lagi mahal tu <laughs> Lagi mahal tu, main kuda Okay, so kalau tadi macam tu cakap ada macam apa aktiviti Pembuatan makanan tradisional apa semua kan So mostly ayam Malaysia ni dia tak boleh lari daripada makan Yeah. Dia mesti nak tahu apa yang kena sesuai dengan tekak dia So kat sana makanan pula macam mana tuan? Uh, kalau orang nak kata nasi ada yang masih? Nasi dia uh, macam nasi kita ke? Beza, okay. uh, Kalau dia kita panggil pilaf lah ialah ni nasi yang dia masak dengan uh, Ada bijian, okay. ada kismi Ada jiri, bukan nasi padi lah bukan? Nah, nasi juga, cuma dia dimasak dengan okay. Dengan berbagai kacang okay. Dia letak mie uh, Nak makan dengan negi guda pun boleh oh. uh, Ataupun dengan, dengan kambing uh, Antara yang special tu lebih love lah Kalau kalau tak shashlik, shashlik ni barbecue okay. Daging BBQ, kalau kambing BBQ dia memang lazat, sedap Kalau orang Malaysia yang suka kambing Dah makan sekali memang besok akan tanya lagi lah Kalau gas saya, saya bawa sekali Shashlik tu Kalau kita lalu tempat tu lagi, mesti akan minta singgah Apa restoran yang best kat sana? Maksudnya top lah, kita mesti kalau sampai kat atas kan, kita kena pergi je kan? Dia ada, dia restoran di sana dia lebih kepada jenis Kalau uh, satu restoran tu dia ada banyak cawangan Oh. Ya, jadi kalau kita ada satu tempat tu, kita ada jumpa satu restoran ni, dia jual benda yang pilau, yang special ni Kalau kita duduk satu tempat, ada juga cawangan tu Jadi oh. kita boleh makan masakan tu. Dan kalau halal tak ada isu. So, untuk Kazakhstan ni satu negara yang besar ke sebenarnya kecil je sebenarnya. Negara yang besar dia, antara negara yang uh, besar di dunia. Dikira antara negara yang besar. Cuma kita tak pergilah semua Kazakhstan tu. So, kita so, lebih tertumpu. Apa ketunggu. negeri yang kita pergi mostly lah yang orang. kalau okay. nak pergi Kazakhstan. Uh, disebabkan kita punya flight kita turun di Almaty. Jadi kita akan uh, lebih kepada kalau Kazakhstan di Almaty dan menuju ke arah uh, Tenggara, Almaty tu untuk ke area tempat yang lagi natural lah uh, macam lake, candy lake, colsey lake, uh, Cherin canyon uh, tempat tu jauh daripada bandar dan kat situ dia punya view, dia punya scenery memang dah berbeza daripada apa yang kita jumpa dekat Almaty so macam Kazakhstan ni uh, ikut apa yang saya research, ha? ada gunung-gunung, ada bukit-bukit semua so sesuai kalau kita buat aktiviti nature hiking ke Ya yeah. tu orang-orang yang yang yalah sekarang ni tengah trend kan ramai okay. orang sanggup ke luar negara untuk hiking buat aktiviti lasak seperti ni. So Kazakhstan ni ada tak tempat yang tuan boleh share yang yang best supaya orang yang tengok ni mungkin boleh buat sedikit research lah tentang tempat. Tu. Okay kalau saya saya sure kan uh, kalau kita dah pergi Kazakhstan kalau kita nak buat aktiviti yang lebih nature kita masuk ke negara Kyrgyzstan. Oh. Sebab Kyrgyzstan ni lebih uh, banyak gunung-gunung dan kampung-kampung tradisional ni kita duduk kat situ duduk dalam yurt kita ataupun kalau, kalau nak yuk, kita dulu guest house kita lebih dekat dengan orang tempatan maknanya guest house dia dia akan uh, pagi dia akan serve kita makan malam dia akan serve kita makan uh, tempat accessor cantik ataupun uh, kalau nak rasa pengalaman adventure sebenarnya di Kedisan ada aktiviti berkuda sambil camping oh uh, itu kalau guest nak kita boleh atau kan. Tapi boleh tu kan. dia naik kuda mungkin 3 hari naik kuda, kemping tepi sungai dan ada orang oh, kawasan yang akan ikut. Maksudnya tu macam ini dari point A ke point yeah. B, kemping baru kemas Mas. Yeah. Kira betul-betul tradisi. Kalau kan? nak betul rasa, memang yeah. eh, kalau orang-orang Eropah yang pergi diistan dia akan buat macam tu. Betul. Dia akan naik kuda dari satu point ke satu point betul -betul uh, dan betul -betul orang tu akan Yes. Like. Dan memang akan kita akan nikmati view yang bagi saya indah macam lukisan. Sebab kat time macam tuan cakap, dia masih lagi macam 30 tahun yang lepas yeah. okay. okay, so kalau macam uh, tadi tuan dia cakap kan, bila kita sampai airport tu Nampak orang-orang ni lebih pada rasio, so mungkin bentuk muka ataupun Macam mana orang-orang sana handsome ke cantik-cantik ke? Dia betul-betul dia dia dah auto-model lah Auto-model, ha, auto -model. Auto -model. bukan buat-buat lah Bukan, perempuan Bung ni muka memang mungkin sebab dia hidup dengan nature Okay, jadi muka dia Wah, wow, flawless dia licin dia kan Natural beauty lah uh, ni, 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 Dan diorang ni kacukan antara uh, Mongolia Mongolia yeah. dia, Turki pada dengan Russian uh, Jadi bayangkanlah muka dia tu macam Nak kata nak ke Chinese tak Okay Nak kita uh, Dan dia orang macam kan? lah uh, Nak kata macam sangat tak juga So macam Cantik-cantik Sesuai uh, lah dengan sesuai lah sesuai Dan, dan orang pun dengan tinggian dia orang semua Mungkin dia orang tinggi ke? Dia sedang, dia, dia. sedang. Ha, Okey. So kalau macam tadi tuan cerita kan, Dia menarik sebenarnya pasal kuda kemah tu rasa tak ada dekat tempat lain yeah. So ada kat Kyrgyzstan. So mostly kalau macam tuan pernah bawa ke orang yang maksudnya yang kita punya ni untuk pergi buat aktiviti kuda kemah. Okay. Uh, biasa memang kita akan bawa kalau berkuda di kalau di Kazakhstan, di Kain Lake tu memang ada berkuda. Maknya uh, uh, gas kita akan naik kuda, kita akan bawa Uh, ke Tasik Kaindi tu. Tasik Jadi pengalaman Kendi. dia tu daripada naik kuda depan naik kuda tu kita akan naik a uh, high high sikitlah kuda tu akan bawa macam jalan berbukit uh, tapi pemandangan memang cantik kan ni. kalau orang first time naik kuda dia akan mula takut kan. Uh, tapi bila dia dah tengok view tu, dia tengok kuda tu macam jinak kan. Kuda ni semua telah dilatih. Oh. Dia tahu mana jalan dia nak pergi, mana dia nak ikut, mana dia nak berhenti. Ha, jadi kita kita tenang je. Ah ha, kita tenang je. Kita enjoy view yang bagi saya uh, cantik lah. so bila kita travel, dia tak lari je. Mesti akan fikir penginapan, transport dengan currency lah. Okay. So kalau dari segi penginapan macam mana kat sana? Adakah dia, dia orang banyak hotel ataupun tuan prefer duduk hotel ataupun macam tadi tuan cakap prefer duduk guest house atau okay. a, rakyat? dia uh, kita ada kita akan bagi kisah rasa macam-macam. Okay. Kalau kita duduk di bandar Almaty tu mesti ada hotel lah. Hotel yang hotel dia five star macam sini ke? Hotel yang bagi saya um, uh, selesa, bersih. Uh, bagi saya orang Kazakhstan Kyrgyzstan ni pun bersih, memang bersih. Maknanya uh, kita bagi hotel yang setara macam kita yang sesuai untuk orang Malaysia. Okay. Lepas tu bila kita masuk ke kawasan pedalaman macam di area uh, dan Colsey tu uh, satu tempat uh, komuniti atau city village tu kita letak guest house. Guest house ni pengalaman yang bagi saya menarik juga uh, sebab dia macam hotel juga sebenarnya bukan lagi kita duduk guest house. Macam stay kan ada. ada bilik yang selesa, so, ada orang yang serve untuk kita pagi ma makan apa semua. So guest house tu macam kat sini kan homestay, rumah rumah dah modern sikit. Kalau kat sana masih kayu-kayu ke oh, macam oh, Oh dia buat dia. sangat cantik. Yeah. Cantik, selesa, memang kayu tapi kayu yang cantik lah Cantik Kita rasa kan macam Wah ni satu pengalaman yang Best Best eh kan? uh. ya, Kalau dari segi transport macam tadi Tuan kata Kegis kan banyak naik kereta apa semua kan Nanti kan transport contoh macam Kalau kita pergi Europe Banyak public transport kita pakai kan Ataupun okay. Kita ni? Jadi kita pakai private, private transport lah Kita ada kita, macam minibus lah tengok pada berpermai ramai kita kan So kita akan bawa naik minibus tu Daripada start sampai akhir tour kita Kita akan naik transport okay. Maksudnya so, okay. private transport kita tak uh, ada Dia tak banyak public transport ke macam ni? Uh, Almaty ada tapi disebabkan kita package kan Jadi okay, kita siapkan uh, siap private transport, siap siapkan driver Dan uh, transport kita tak besar sangat uh, Sesuai untuk kita masuk tempat-tempat yang hidden gem ni eh. okay. Uh, so, kalau emas. kita package yang ramai ni bas Kita takkan dapat masuk ke valley eh Contohnya Kyrgyzstan ni satu hidden gem dia kita uh, kita pergi jer jalan Valley eh. Sangat cantik. Kat situlah kita akan berkuda, menyusuri sungai, naik ke atas bukit yang bagi saya wah cantiklah. lah Kalau dari segi currency macam mana tuan kat satu? Maksudnya okey ada kalau lebih benchmark jimat... Kalau saya lagi suka cerita value lah, nilai hmm. ya. macam mana kita kata mahal ke sana atau murah ya? hmm. Ini okay, kalau kita beli barang kat Malaysia harga macam ni tak, sana nilai yang sama ok maknanya sama, tak sama sama kan. dari segi makan contoh sini kita makan RM50 sana pun yeah, lebih kurang, kurang. Uh. ok sebab contohlah kalau kita pergi Europe ada pound kan dia orang lebih tinggi kan yes kan Dan dah jadi 2-3 uh. kali ganda but duit-duit Kazakhstan, Kyrgyzstan ni memang kita tak jumpa kat uh. Malaysia kalau Kazakhstan kita bagi yang tinggi kalau uh, Kyrgyzstan duit dia som. Uh. memanglah korang macam kita dengan duit Indonesia kan Ibu kan uh -huh. Tapi saya lagi suka cerita nilai okay. Ni kalau kita beli uh, makanan kat kita, nasi goreng kita RM10 hmm. Dengan sana ayam, berkurang. sana lebih kurang Okey, kalau macam dari segi apa ya, tadi kita dah cerita pasal uh, penyapai, transport dan juga costing lah, lebih kurang costing. So, uh, untuk orang pergi sana, di uh, di show kan, contohlah kalau kadang-kadang tempat, tempat tu seminggu dah dah bosan lah. Hmm. Kalau Kazakhstan, Kyrgyzstan ni macam mana? Dia dia berapa tempoh lama yang sesuai oh, lah dia Kalau macam nomad travel sendiri pun kita buat dua package okay. Ada 2 package uh, untuk Kazakhstan sahaja Kazakhstan 6 ke 7 hari macam tu lah uh, Kalau nak campur Kyrgyzstan Kita akan buat 9 ke 10 hari uh, Itu yang paling ideal Maksudnya oh, okay. lah. Kazakhstan dengan Kyrgyzstan ni macam buat umrah lah Bengkah dengan Madinah, dia kena Uh, yeah, uh. dia tak ada Kyrgyzstan pergi saja tak ada tak boleh sebab uh. kalau kita nak pergi Kyrgyzstan kita tak ada direct flight okay. kita kena masuk melalui Kazakhstan uh, maksudnya dia kena ke uh, Kazakhstan dulu baru ke Kyrgyzstan yeah. okay. bagi saya cantik sebab bila kita masuk ke Kazakhstan kita jumpa satu pemandangan yang agak unik okey tu kita akan masuk uh, ke okay. sempadan darat kita terus view dah berbeza culture dah berbeza dengan so, rasa macam dua tempat yang yeah, berbeza berbezalah yeah, jadi untunglah untuk air sekali lah. Okay. Untuk kadang kadang kalau dia sebuah negara ni mesti dia ada simbolik dia. Ha, kan? Contoh kalau orang pergi Europe ni dia ada Paris apa semua kan. So Paris dia ada Eiffel Tower Eiffel. So Kazakhstan ni macam mana pula? Dia ada ada simbolik-simbolik dia. Oh macam nak cakap lah. Kalau, kalau Kazakhstan ni dia orang lebih hmm. kalau nampak dua negara ni eh. Central Asia lah. Kata Kazakhstan, Kyrgyzstan. Orang akan bayangkan Yud lah. Okay. Jadi ada guest memang dia minta nak tidur dalam yud. Oh. Jadi kita bagilah pengalaman tu. Tidur dalam yud. So boleh digambarkan dua negara ni more to nature ke tak? Orang yang memilang. Orang ni nomad. orang berpindah-pindah. Dan yud tu orang boleh buka dan tutup. Dalam sesama? Ya. Dalam sesama. Jadi ada juga pengalaman untuk kita tengok macam mana cara orang buat benda yud. So tak untuk orang Malaysia ni yang nak ke Kazakhstan dan Kyrgyzstan ni more to orang yang Sukakan nature Bukannya yes. yang jenis Nak berjalan Nak shopping Kalau nak shopping Al-Makki uh, ok So ada tak Akhir sekali lah Untuk orang kata Pesanan ataupun uh, Rakyat Malaysia ni Antara banyak-banyak negara Kazakhstan dan Kyrgyzstan ni Boleh jadi Number one Top list orang. Ya yeah. Kalau orang yang nak hmm. pergi Europe Kena pergi Kashmir Kyrgyzstan Kyrgyzstan Kena cuba Kazakhstan Kyrgyzstan Kena tengok Uh, satu pengalaman yang barulah, pengalaman nomad Orang-orang nomad, orang-orang yang uh, Duduk di tengah-tengah Central Asia ni uh, Itu yang unik Sebab orang, macam orang Malaysia dulu jarang kalau ada pun pergi Uzbekistan Kan? Okay. Kazakhstan, Kyrgyzstan ni Bagi saya Dia masih dekat baru, rare. baru nak yeah. terokai yeah. negara tersebut lah Sangat rare dan orang, mungkin orang yang nak start explore Memang the best guna nomad travel Sebab kita dah Dah pernah bawa gas Dan kita pun dah tahu Cara komunikasi sana kan diorang orang kat sana memang Susah cakap bahasa Inggeris oh. Dia lebih pada cakap Russian uh, Jadi Cara komunikasi tu berbeza okay. uh, Cara oh, pemahaman so, diorang orang pun berbeza So sana language more to Russian lah More to Russian okay, So macam nomad tak ada masalah lah Kita memang ada Kita engage dengan uh, Kita punya apa ni uh, Operator kat sana pun yang Faham apa yang keperluan orang Malaysia Orang Malaysia ni kan nak tandas yang bersih yes. Makan yang sedap bersih dan sedap yeah. ha, Jadi kita akan uh, Cari Suit suitkan dengan orang Malaysia punya Selera Sebab yeah. ha, tandas dia Orang Malaysia ni dia mesti nak tandas yang bersih yeah. Itu antara ke kepentingan yeah, dia Ya yeah. betul Okay So terima kasih banyak uh, Tuan Tuan Zaki Sapri So Lepas kita dah dengar hidden, hidden gem ni ada dekat Kazakhstan dan Kyrgyzstan ni yeah. Dia rasa yeah. macam Sekarang tak nak book flight tapi untuk korang yang dah tengok video ni Korang boleh uh, tekan link di bio ataupun tekan link di bawah Sebab kita memang ada special package macam tuan zaki cakap tadi Kita dah memang expert, dah bawa berkali-kali dah Kita punya gas untuk pergi ke Kazakhstan dan Kyrgyzstan ni Korang nak buat, saya saya boleh rumuskan macam ni lah Untuk orang yang nature, untuk orang yang suka tengok view Yang, yang dekat dengan alam ni uh, Boleh jadikan top list dia adalah Kazakhstan dan Kyrgyzstan sebab dia dia tak klise macam tuan Zaki cakap tadi dia buat negara yang baru rakyat Malaysia nak terokai. Ah uh, so barulah orang FYP video kalau nak pergi sana kan. Yeah, uh, so untuk uh, yang dah tonton video ni kita memang ada special special package untuk Kazakhstan dan Kyrgyzstan dan yeah. untuk orang yang uh, tonton video ni jangan lupa follow like comment share nanti kita akan ada next uh, negara mana pula yang kita akan Uh, rungkaikan ataupun kita korek uh, apa yang best dekat negara tersebut so stay tune untuk next episode